Okay. Ini dashboard sistem barulah. Sistem baru. Maknanya bila tuan-puan dah register nanti, login ke dalam sistem baru akan nampak macam ni. Saya terangkan satu persatu bahagian. Yang pertama adalah achievement summary. Ini yang mana apa yang kita telah capai, ringkasannya. Saya pergi bahagian kiri kanan ni dulu. Ini position semasa. Sekarang ni belum tukar lagi, sepatutnya lepas ni akan jadi fighter lah. Fighter ataupun nama lain dia dropship lah. Okay. Current position boleh tengok dekat dashboard. Ini target berapa lagi yang kita perlu restock untuk capai next target, next level. Dalam sistem ni belum tukar lagi daripada dropship kepada agent. Ini kita pakai masih istilah lama. Lepas ni daripada fighter kepada achiever lah. So kat sini kita boleh tengok berapa nilai RM lagi yang kita kena restock untuk capai apa ni next level. Sama ada you boleh restock ataupun you boleh recruit. You recruit orang yang nak restock. Sama dia boleh kita boleh membantu juga untuk kita capai next level. Kemudian ini group sales masa kita. Katakan banyak recruitment kita membeli. Dia akan menambah value dekat sini. Manakala yang ni personal sale kita. Kalau kita beli satu carton je sebulan keluar 108 je lah. Katakan setiap minggu kita beli. Kat sini akan meningkat. Macam tu. Kemudian ini adalah group sale dashboard. Ini lebih kepada belian hari ini, belian minggu ni, bulan ni dan setahun lah. Okay, bahagian ni, kemudian bahagian recruitment dashboard yang mana kita boleh tengok hari ini berapa ramai kita restock, minggu ni berapa ramai. Sama dia ada statistik untuk bulan dan juga tahun. Dan ni total reseller yang kita dah pernah, yang kita berjaya recruit. Kemudian bila sampai tahap achiever tadi boleh tengok nilai commission semasa dekat sini. Dan nilai ni adalah real time. Katakan you beli sekarang, you restock sekarang, you dah level achiever, commission akan naik lepas you beli tu. Lepas you bayar lah. Beli dan bayar. Okay.